Okey, jom tukar motor pump washer. Okey, cabut dulu dia punya soket dan pipe air kat tepi tu. Lepas tu tarik motor pump ni keluar. Agak ketat juga sebenarnya. Kena tarik dan pusing. Okay, tarik dia pusing sampai keluar. Okey, macam ni. Macam ni kod 4650 untuk motor pump motor belakang, wiper belakang. Ni yang baru. Ni yang OEM saja, aftermarket. Asalkan boleh pakai. So tak perlu nak beli mahal-mahal. Sebab bila dah cek sebelum ni, sebab benda ni berkaitan dengan air, dia tetap karat juga. Karat. Okey, masukkan semua getah washer baru dan masukkanlah semula motor pump yang baru ni. Tolak-tolak bagi fit je terus jadi. Lepas tu agak-agak macam dah okey, angle pun dah okey, masukkanlah semula pipe air tepi tu dan pasang semula soket. Senang je sampai bunyi klik. So bila dah klik tu dia dah lock lah tu. Okey. So lepas ni untuk pump motor depan pula cara yang sama. Pusing dan tarik, pusing dan tarik. Okay, ni kod motor belakang. Jangan lupa dia punya oil seal lama ganti dengan yang baru. Masukkan semula motor pump yang baru. Adjust sampai dia betul-betul masuk. Agak dah fit masuk. Ngam. Pasang semula soket. Lepas tu isi air lagi berapa. Tutup bonnet dan masuk kabin dan test tu wiper depan dulu. Just tarik saja. Okey, cantik. Berkeluar air. Okay, test tu belakang pula. Okey, dah nampak air. Settle.